Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hari Jumaat penuh barakah. Ya Zulkifli Daud. Semangat pagi. Salam Jumaat yang penuh barakat. Sorry, Mifu kehilangan suara juga hari ini. So mudah-mudahan semua sahabat-sahabat Mifu berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Syukur hari ini dengan nafas yang Allah bagi hari ini, masih lagi kita bernafas, masih lagi kita dapat melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu taala dalam mencari redha Allah Subhanahu taala. Ada yang tak sihat ini, Umifo doakan semoga cepat sembuh, semoga ada penawarnya. Setiap penyakit memang ada penawar dia. Insya-Allah kita jangan putus asa, cari jangan putus asa. Insya-Allah kita akan dapat penawar dia. Dan hari ini ada hari antara hari yang mulia di dalam hari Islam ni. Setiap minggu hari Jumaat itu adalah hari yang sangat mulia, hari yang diberkati, hari yang ada doa-doa mustajabnya insya-Allah. So hari ini sebanyaklah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Perbanyakkan selawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi okey, Mifu percaya hari ni hari kalau di Selangor orang bercuti hari ni. Orang bercuti banyak, mungkin ada yang dah boleh lepas ni, ada yang boleh balik kampung, berjalan semua kan. So hari ni Mifu nak baca tentang fadilat zikir dan doa. Fadilat zikir dan doa, iaitu fadilat dan kelebihan wirid dan doa. Allah Subhanahu taala berfirman surah Al-Baqarah ayat 152. Kerana itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku akan ingat pula kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Apa Allah kata tu? Kerana itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku akan ingat kepadamu. Maksudnya Allah kata, ingatlah kepadaku, nescaya aku akan ingat kepadamu. Ya, kita hari ni manusia ni yang lupa pada Allah Subhanahu taala. Sedangkan Allah tu ingat hamba dia. Tak ada seorang satu hamba pun yang tanpa pengetahuan dia, yang tanpa dia ingat. Tak ada satu pun makhluk Allah. Maha kuasa Allah, maha luas kekuasaannya. Dan selalu ingat kita sebagai hamba ni, selalu ingat kita. Dan dia kata ingatlah, dan Allah pesan lagi dalam Al-Quran dan surah Al-Baqarah ayat 125 atau ayat 152, dan ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku akan ingat kepadamu. Apa maksud Allah tu? Maksud Allah tu maksudnya kita ni jangan lepas berdoa dengan Allah Subhanahu taala. Jangan lepas berzikir dengan Allah Subhanahu taala. Bila kita berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu taala, nescaya Allah akan ingat kepada kita. Kita akan ingat kepada kita, dan bersyukurlah. Maksudnya selalu lahirkan rasa syukur dengan nikmat Allah Subhanahu taala bagi. Kita memang sebagai hamba ni memang mudah lupa. Sedangkan kita celik je mata, kita akan menerima banyak nikmat Allah Subhanahu taala. Kita kena banyak bersyukur selalu. Ya Sakinah, Cik Nam. Waalaikumsalam warahmatullahi Sakinah. Jadi kita kena banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu kita sujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang memang kalau dibilang nikmat tak terhitung, nikmat kita yang kita dapat dari Allah Subhanahu wa taala ni tak terucap kita. Kita manusia, cuma hari ni kita manusia, kita buat apa yang mampu kita melahirkan sebanyak mungkin, melahirkan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, iaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingat Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah, Allah lah yang menjadi hanya dengan mengingati Allah lah hati menjadi tentram. Jadi orang semua nak cari macam mana nak tentramkan hati kan. Fikiran stres, macam mana nak hilangkan stres kan. Ini Allah dah sebut dalam Al-Quran. Jadi kita ni sebagai umat mukmin, kita sebagai umat Islam yang menganut agama Islam, yang berpegang kepada Al-Quran dan hadis,
kita kena berpegang lah. Bila Allah kata dapat pegang kepada Al-Quran, bukan pegang je Al-Quran ambil, tak. Maksudnya kita menghayati apa isi kandung Al-Quran ini. Bila kita menghayati itu, baru kita faham bahawa kita macam mana pergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah kata, dalam Allah berfirman tadi, orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dan mengingat Allah. Orang beriman ni hati mereka tenteram. Kalau maksudnya kalau hati kita tak tenteram tu, masih lagi kita ni, keimanan kita ni belum sempurna lagi, belum penuh lagi. Sebab kata hati tenteram, hari onsing lah apa. Sebab orang beriman, sebab apa dia jadi tenteram? Sebab dia ada Allah, tempat bergantungan yang maha kuat, maha hebat, insya-Allah. Ya ilah kamilam. Assalamualaikum, apa khabar? So, Allah berfirman lagi dalam surah Asy-Syafa'at ayat 143 hingga 144. Umi baca maksud dia. Maka kalau sekiranya dia tidak termasuk orang-orang yang banyak mengingati Allah, nescaya dia akan tetap tinggal di perut ikan dan sampai hari berbangkit. Sampai hari berbangkit. Tadi masuk 5 second aja. Ya, sorry. Dia ada apa, silap teknik sikit. Lepas tu kena tutup dulu. Okey. Apa yang masuk dalam surah As-Saffat ni? Ini antara doa yang selalu kita baca. Doa ni, ayat ni ditujukan dalam masa apa, Nabi Nuh ditelan dalam perut ikan. Jadi Allah kata, maka jikalau dia tidak termasuk orang-orang yang banyak mengingati Allah, nescaya dia akan tetap tinggal dalam perut ikan sampai hari berbangkit. Jadi setiap orang ni ada kesalahan masing-masing. Masa tu Nabi Yunus adalah perkara dia dengan Allah SWT, sehingga dia ditelan masuk dalam perut ikan. Masa dalam perut ikan tu, apa doa dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya. Sungguhnya aku ni termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. Jadi bila kita berdoa ni, kita kena menjadi merendahkan diri, menyebutkan kesalahan-kesalahan kita ni. Kita sentiasa rasa hamba, rasa salah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita antara doa itulah doa Nabi Yunus tu, di mana doa ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu zalimin ni, kita boleh baca doa-doa ni ketika dalam kesusahan, kepayahan, baca berulang-ulang kali. Kan antara doa ni digunakan masa orang yang perempuan yang mengandung nak bersalin tu kan. Bacalah doa tu selepas 7 bulan mengandung. So amalkan doa ni, insya-Allah Allah permudahkan waktu nak bersalin, insya-Allah. Dan juga doa ini juga kita bacalah ketika mana yang kita dalam kesusahan, yang kita kadang-kadang kan, contoh kita mati tengah jalan ke kan, kita tak tahu kan apa-apa yang dalam kesusahan. So kita nak bergantung kat siapa? Minta kat siapa? Minta kat Allah dulu. Bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidakkah kamu ingin aku sampaikan kepadamu tentang suatu yang dapat memperbaiki amalmu? Rasulullah kata, tak inginkah aku nak sampaikan sesuatu yang yang akan memperbaiki amalmu? Nak ke tak nak? Jadi riwayat di sini riwayat Tirmizi, mensucikan amalmu di hadapan Tuhanmu dan meninggikannya dengan kedudukanmu yang lebih baik bagimu daripada bertemu dengan musuh, kemudian kamu menebas lehernya, atau sebaliknya mereka menebas lehermu. Para sahabat menjawab, ya tentu wahai Rasulullah, yakni zikir kepada Allah, kata baginda. Dan antara faedah zikir ialah mengusir, mengalahkan dan menghancurkan syaitan. Itulah faedah zikir.
Jadi hari ni kita kan takut, ada orang yang takut hantu pula kan ni. Nak bersalin baca doa tu. InsyaAllah baca doa tu. Sebab tapi janganlah awal-awal ini petua lah petua. Tapi semua kehendak Allah SWT. Sebab Nabi bayangkan Nabi doa Nabi Yunus Nabi Yunus duduk dalam perut ikan. So bila dia baca doa tu, maka terpelancurlah keluar dia dari perut ikan Nun. Cuba bayangkan. Dalam Islam ni miracle, dia bukan benda bukan ajaiban boleh berlaku dengan izin Allah SWT. Sebab menunjukkan apa tu? Allah menunjukkan kekuasaan dia. Benda-benda apa-apa pun boleh berlaku. Betul? Ya, Nabi Siti Maryam boleh melahirkan tanpa berkahwin. Maksudnya dengan izin Allah SWT, dengan Allah kata kun fayakun tu jadilah. Jadi kita kena percaya kepada keajaiban Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak ada apa perkara-perkara yang mustahil akan berlaku dengan berlaku semua dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala semua perkara akan boleh berlaku. Kecuali tanpa izin dia. Kalau Allah izin, maksudnya kita hari ni bila Allah kata aku adalah pada prasangka hamba-Ku, maksudnya kita kena berdoa walaupun benda kadang macam tak logik, tak rasa macam tak masuk akal lah. Kan Sakinah bila kata tak masuk akal tu, maksudnya bila tak masuk akal tapi akal kita. Tapi hati boleh kata Allah boleh buat, Allah boleh lakukan saja kepada kita jika dia kehendaki, insya-Allah benar ni. Jadi antara faedah zikir ialah mengusir dan mengalahkan dan menghancurkan syaitan. Jadi orang takut syaitan ni, takut hantu, takut apa semua, nampak kita tak nampak dia kan. Membayangkan je, takut ya Allah. Tapi Allah ni, Allah maha baik, maha indah, maha kuasa semua, maha kasih sayang ni. Walaupun kita didatangi oleh syaitan-syaitan ni nak kacau kita semua, Allah hantar, Allah hadirkan ayat-ayat Al-Quran ni supaya kita baca. Ya Rahayu Mak Yusuf, Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita baca dan ayat-ayat yang kita baca itu boleh menghancurkan syaitan. Syaitan ni dia pada prasangka kita. Kalau kita kata kita besarkan dia jadi besar. Kalau kita kata syaitan tu kecil je apa semua kan, dia akan jadi sekecil-kecilnya. Jadi so kita jangan takut syaitan, dengan berdoa dan zikir insya-Allah dapat menghancurkan syaitan. Jadi bila kita rasa keadaan kita rasa lemah, kadang ada ketika yang kita rasa tempat kan, sebab kita ni kan berkongsi alam. Ya Bazi Aziz, alhamdulillah. Kita ni berkongsi alam. Bila kita berkongsi alam, kita berkongsi dua alam ni, so ada ketikanya mungkin kita terdatang ke tempat mereka kan. Itu sebab dalam nak masuk bilik air kita baca doa kan. Sebab kita tahu tempat ni mana kat dalam tu. Jadi kita kena baca doa sebab Allah dah sediakan zikir doa untuk kita supaya kita terselamat daripada gangguan syaitan ya, dan kita dapat menghancurkan syaitan itu. Dua mendapat untuk dan zikir juga dah mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Zikir ni kita dapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala yang kita cari selama-lama hari ni kan. Kita doa, kita nak dapat reda Allah. Apa reda Allah? Kasih sayang Allah. Kita nak dapat kasih sayang Allah, perbanyakkanlah zikir. Banyaklah sebut nama Allah, puji Allah kan. Macam kita sebut doa Nabi Yunus tadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin. Kita mengakui kelemahan kita mengakui kezaliman kita lah yang selalu menzalimkan diri kita sendiri. Kitalah selalu yang buat dosa akibat daripada ni, yang apa yang Allah berikan kita ini adalah akibat daripada kita sendiri. Kita yang menzalimkan diri sendiri. Kita ingat macam tu bila kita berdoa, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu taala, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu taala. Itulah jalan-jalan keredaan kita nak dapat reda Allah Subhanahu taala. Allah amat suka, Allah amat sayang, Allah amat kasih kepada hamba-Nya yang sanggup, yang tunduk kepada Dia, yang merendah diri kepada Dia. Nanti kita betul tengok doa Nabi Ibrahim dan doa-doa mereka tu semua doa yang merendahkan diri kepada Tuhan, mengaku kelemahan diri. Kita jangan jadi hamba yang terasa sombong, susah sukar nak merendahkan diri pada Tuhan. Mana mungkin kita nak dapat redha Allah SWT sedangkan diri kita dalam keadaan yang masih rasa
rasa bangga, rasa sombong, rasa riak, tak rasa rendah diri pada Allah Subhanahu taala. Na'udzubillah, mudah-mudahan sahabat-sahabat kita semua insya-Allah kita dapat redha Allah Subhanahu taala dengan perbanyakkan zikir ni. Dan 3 ialah menghilangkan rasa susah dan gelisah hati. Tadi Mifo dah sebut dah. Wan Rahayu, Ziana Zari. So tadi Mifo dah sebut dah macam mana dengan zikir ni kita rasa susah hati, gelisah hati. Kan kadang kita ni hidup kan macam manusia, kita ni manusia biasa. Kita akan sering Allah adakan ujian-ujian untuk kita, untuk menguji hamba dia. Bila kita mengaku beriman tu, Allah nak ujilah hambanya. Betul-betulkah dia beriman kepadaku? Betul-betulkah dia ingat padaku? Betul-betulkah dia berpegang kepada aku? Macam tu. Jadi Allah hadirkan ujian, dan tidak akan Allah hadirkan ujian tu melainkan sesuai dengan diri seseorang. Ya Naziha. Jadi Allah akan datangkan rasa bila didatangi ujian, kita akan rasa susah hati, rasa gelisah, rasa tak tenang kan. Masa itulah bila kita syaitan ni atau macam mana syaitan ni mengganggu kita. Bila manusia ni ada dalam diri manusia ada seketul daging, kata Nabi. Baik daging tu, maka baiklah seluruh isinya. Jadi daging tu yang dimasukkan oleh Nabi Muhammad SAW itu ialah seketul daging ini, seketul sekeping hati kita. Hati kita yang ada dalam diri kita ni. Bila hati kita ni kita penuhi dengan zikir-zikir pada Allah Subhanahu taala, hati kita ni akan penuh dengan nama-nama Allah, dengan kita menyebut nama Allah, hati kita akan kuat. Pergantungan kita kuat, kita tak mudah akan bila ada masalah-masalah apa, kita tak akan mudah rasa gelisah, rasa susah hati yang teramat. Manusia biasa bila menempuh apa-apa yang kesusahan, dia mungkin ada juga pak sedih, tapi dia tak sangat terkesan sebab dia ada Allah. Dia ada Allah dalam hati dia kuat, kemas hati dia, maksudnya pergantungan dia sangat kuat. Tapi bila hati kita semakin hari kita tinggalkan zikir-zikir kepada Allah Subhanahu taala, akibat daripada sibuk kita memang syaitan ni akan hasut kita, sibuklah, tak payahlah, lain kalilah baca, saat ni nak baca. Kan? Ingat, nampak tak? Kerja bertanggung. Bila kita kata zikirlah, sedangkan kadang-kadang kita tengok handphone, tengok WhatsApp tu, tengok sejam 2 jam dah lepas. Kalau kita zikir pada Allah, berapa banyak dah kita dapat tu kan. Jadi so kita bila kita dah tak berzikir pada Allah Subhanahu taala, hati kita semakin lompong. Lompong kata orang Perak. Lompong ni maksudnya kosong, hati kita semakin kosong. Bila hati kita kosong, siapa yang ambil part dalam hati tu? Syaitan. Syaitan ni akan duduk dalam hati kita dan dia buat istana dalam hati kita. Itu yang sebabkan semakin lama hati kita semakin keras, semakin malas nak buat ibadat. Waalaikumsalam warahmatullahi Iman wa Shimam. Jadi kita semakin hari semakin rasa malas, ada kan ketika part kita rasa malas, rasa macam nak bangun solat pun malas, semua sebis malas. Ingatlah wahai sahabat-sahabat kita semua, sahabat, ingatlah Umifu semua. Maksudnya bila hati kan rasa macam ni, maksudnya hati kita dah kosong dan dipenuhi oleh syaitan. Jadi apa yang kita kena buat? Perbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hati kita balik jadi tenang, hati kita balik jadi rasa tenteram kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita rasa kita tak akan rasa susah dan gelisah. Jadi ujian setiap orang memang ada. Setiap orang ada ujian yang tertentu. Ada ujian yang senang, ada ujian yang berat sangat nak tempuh lagi. Sebab ujian ni Allah datang untuk apa? Satu memang pertamalah untuk kita sebenarnya. Untuk kita, bila kita doa, ya Allah kuatkanlah imanku. Allah akan datang ujian-ujian yang untuk menguatkan iman kita. Allah akan datang ujian kesusahan, ujian kesabaran, ujian apa semua untuk kuatkan iman kita. Tapi bila kita beriman, kita percaya ini ujian Allah SWT dan kita bersabarlah. Dan apa yang kita kata sabar macam tu je,
Kita kena ada senjata kita. Senjata kita, ada ubat kita. Kita kena telan ubat lah, kita telan vitamin. Jadi bila kita telan vitamin apa nak makan? Vitamin ni kita ialah kita makanan hati ialah makanan hati ialah zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zikirlah subhanallah, subhanallah bihamdi. Sebab yang macam Umi baca tadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bila kita sedarkan segala kesalahan kita yang kita dah lalu, ya Allah, aku lalai rupanya, ya Allah, aku lewatkan sembahyang, ya Allah, aku banyak perkara-perkara lara, ya Allah, aku tengok TV je banyak bulan ni, ya Allah, kan kita sedar sebenarnya. Kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Doa ini juga dibaca oleh Nabi Adam alaihissalam ketika dia merayu kepada Allah Subhanahu taala, akan memohon keampunan daripada Allah Subhanahu taala dengan kesalahan yang telah dilakukan. Jadi bila kita baca banyak-banyakkan baca ni, ia akan menghilangkan rasa susah hati kita, kegelisahan kita, dan sebaliknya kita akan membuatkan hati kita senang dan tenang, gembira. Orang nampak tu, nampak semalam ada nampak Sakinah tulis. Sakinah kan ada kata orang nampak tenang aja, orang nampak senang. Itu antara hati-hati yang dah disalutkan dengan banyakkan zikrullah. Bila kita dah banyak zikrullah, insya-Allah kita akan jadi tenang dan tenang, damai. Sebab apa? Sebab masalah kita ni bukan tak ada masalah. Orang yang tenang tu katakan tak ada masalah. Lagi banyak masalah kadang-kadang tu. Tapi sebab dah diserahkan kepada Allah Subhanahu taala. Silap kita ni cari manusia. Bila kita rasa susah sikit, kita salah, carilah bedah tu, carilah Minah ni kawan kita. Semoga-moga sahabat baik kita ni akan tolong kita, akan bantu kita. Tapi kita lupa cari Allah dulu. Allah dulu. Apa-apa masalah Umi Fu kata, ambil uduk kita sama-sama, ini sama juga Umi Fu juga sama. Bila kita ada masalah, kita ambil uduk, kita solat 2 rakaat. Mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Susah sangat nak sembahyang banyak, main 2 rakaat pun cukup. Tapi bila datang khusyukan tu, tambah lagi ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita perbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berzikir. Kita ni sebenarnya hari kita ni hamba ni susah nak tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Ibu katakan hari ni jadilah kita seperti padi. Macam mana? Semakin tunduk semakin berisi. Semakin kita rasa kita, ya Allah kan, kita rasa belajar lagi rasa tak ada apa, ya Allah tak ada apa aku ni, ya Allah. Semakin kita merendahkan diri kepada kita, rasa diri kita hina. Baru itulah jalan-jalan yang kita nak dapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga nombor 6, dapat juga menghapus dan menghilangkan dosa. Menghilangkan dosa-dosa kita ni banyak, wahai sahabat-sahabat. Sejelik je mata dosa kita banyak. Dosa dengan suami, dosa dengan isteri, dosa dengan anak-anak, dosa dengan masyarakat sekeliling, dosa dengan Allah Subhanahu taala, dahlah banyak dosa kita. Jadi bila kita dapat dia menghapuskan dosa-dosa kita, menghilangkan dosa-dosa kita. Tidaklah kita bawa dosa banyak Jadi kita dapat keampunan. Jadi Allah ni Maha Suci, Allah Maha Baik. Allah dia nak hamba yang menyucikan hati dia. Bahawa Allah nak terimakan doa-doa kita ni, dan menyelamatkan seorang dari kepayahan pada hari kiamat. Yang ni besar. Menyelamat hari kiamat amatlah sangat payah, sangatlah seksa, sangatlah derita kan. So Allah di sini dengan perbanyakkan zikir pada Allah Subhanahu taala, so menyelamatkan kita dari waktu kiamat. Tahu tak masa berlakunya hari, kita tak tahu sama ada kita menempuh atau tidak kan. Kita tak dapat menempuhnya. Masa hari waktu yang dukhan, ketika matahari tak terbit tu, dah 3 hari 3 malam tu matahari tak terbit kan. Masa tu dalam keadaan gelisah, gelap gelita, macam malam semua kan. Macam udara pun dah macam jadi makanan tak ada, apa semua tak ada. So umat mukmin orang Islam ni dia kenyang dengan makanan zikir kepada Allah SWT. Dia tidak kelaparan,
sebab dia berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Habib bayangkan hari ni, kita jangan tunggu waktu kita susah baru kita nak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan waktu susah baru kita nak cari doa, nak cari zikir, baru nak buat macam tu. Jadi takut hari tu kita jadi gelabah dah, tak tahu nak baca apa dah. Kan? Betul. Ya. Amin, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa kita. Jadi kita jangan, maksudnya kita cari Allah ni jangan waktu yang kita dah susah, waktu kita dah rasa tak ada apa kan. So waktu yang kita dalam yang lebih baik adalah waktu yang kita dalam keadaan senang ni. Orang kata boleh lagi kita cari makan, boleh lagi apa semua, buat ibadah semua. Waktu tu yang sebaiknya kita datang cari Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kita perbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana waktu tu, waktu yang kita susah nanti, zikir-zikir kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan membantu kita. Allah akan datangkan zikir-zikir itu dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan zikir juga merupakan tanaman di syurga. Jadi kita kisah zikir juga merupakan tanaman di syurga. Macam mana? Ceritanya dalam contohnya antara ceritanya adalah di mana Nabi naik ke Isra Mi'raj, naik ke langit. So Nabi dalam perjalanan tu Nabi jumpa Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad jumpa Nabi Ibrahim. So Nabi Ibrahim kata, nanti kejap, aku nak pesan kepada umat kamu. Nak pesan kepada umat kamu, jika nak umat kamu jika nak tanaman-tanaman di syurga, maksudnya nak syurga dia menghijau, tanaman-tanaman menghijau, so perbanyakkanlah baca, berzikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Banyakkan zikir. Bila setiap kali kita sebut tu, pokok-pokok di syurga akan naik. Kita sebut lagi pokok-pokok di syurga, insya-Allah. Ini berimanlah sebab kita dengar hadis ni, mengatakan begitu. So kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, sehingga sendiri Allah akan tumbuhkan tanaman-tanaman hijau di syurga. Bayangkan syurga ni berpadang-padang. Kalau kata di dalam dunia ni satu lot yang kecil sebenarnya kan. Orang kata lari berapa langkah je. Di syurga ni berpadang-padang. Kalau kita duduk dalam syurga kita kosong je. Cantik ke? Kita tengok rumah. Rumah mana cantik? Rumah ada bunga ke? Rumah kosong-kosong aja. Plain, dia tak ada apa-apa. Mesti seri dengan bunga. Mesti seri dengan pokok-pokok hijau, dengan rumput-rumput hijau. Bukan? Jadi so kita hari ni kita belajar, bila kita dengar ni, kita selalu kita banyakkan zikir kita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Daripada kita cakap yang bukan-bukan, cakap yang berepek tak ada apa faedah, so pegang tasbih, pegang cincin tasbih tu, so zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sebutlah subhanallah sebab apa? Nanti insya-Allah kita punya syurga kita penuh dengan tanaman-tanaman hijau. Jadi hari ni bila kita banyak zikir, bila kita zikir, Allah dah janji dah macam tu. Subhanallah walhamdulillah Allah akbar, akan tumbuh tanaman-tanaman syurga. Jadi kalau ada Allah dah sediakan tanaman-tanaman di syurga untuk kita. Kan? Allah dah sediakan tanaman-tanaman di syurga untuk kita. Jadi mana mungkin tuan yang empunya pokok di syurga tu tak duduk dalam syurga? Masya Allah, subhanallah. Bagusnya kan, maha baiknya Allah kan. Bagusnya pesan Nabi Ibrahim ni kepada kita. Jadi kalau kita tak tahu ni okey. Jadi kita sampai. Tolong sharekan apa yang Umi punya live ni kepada orang lain semua. Ada sahabat-sahabat yang tercari-cari nak baca apa, nak zikir macam mana, kan zikir banyak. Jadi apa yang nak baca ni, kan? So siapa nak tanaman-tanaman di syurga menghijau, dan juga dia cantik menghijau, so perbanyakkan zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Jadi kelebihan dan faedah berdoa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Mu'min ayat 60. Boleh buka dalam Quran ni, surah Mu'min ayat 60. Dan maknanya begini. Dan Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, nescaya akan ku perkenankan kepadamu. Ada juga orang kata, aku sudah doa dah, tak jadi apa pun. Ada tak Sakinah dengar macam tu? Ada tak Ida?
Ida Noshima dengar macam tu. Dah doa dah tak jadi apa pun. Ini adalah Allah uji. Sebenarnya Allah tu maha baik. Allah itu maha penyayang. Maha baik. Allah ni sangat baik, sangat penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Selalu kita sebutkan dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Ar-Rahmanir-Rahim, kan? So kita selalu sebut nama Allah. Untuk apa? Sebab Allah ni maha pengasih penyayang. Dan kita jangan, bila kita berdoa tu, janganlah kita dok bubuh. Kita ni pula nak terletak kat Allah Ta'ala. Hari ni sekian hari kau bagilah. Macam tu. Kita pula nak atur Allah Ta'ala nak bubuh. Sedangkan dia yang maha mengetahui. Sedangkan Allah itu maha mengetahui apa yang baik, yang buruk untuk kita. Apa yang buat tu bila, tu mana yang sesuai untuk kita. Dan bila kita berdoa, kita serahlah pada Allah. Maha baik, kita tahu Allah tu maha baik dan Allah tahu waktu bila yang sesuai untuk kita. Jadi hari ini jangan putus asa, jangan rasa prasangka yang tak baik, maksudnya buruk sangka pada Allah yang Allah tak makbul permintaan kita. Sebab Allah ni, Allah dah cakap dah, Allah malu kalau hamba ni berdoa tadah tangan tapi dia tak makbulkan permintaan kita. Tapi tunggulah wahai hamba, kan? Kita ni hamba. Kita tunggulah masa dan ketika, sebab Allah sesuai. Kadang-kadang bila Allah bagi waktu yang tak sesuai untuk kita, mungkin contohlah, kan, Sakinah ke Noshima ni minta kaya. Minta kaya waktu yang tak sesuai Allah bagi. Waktu tu Sakinah akan jadi sombong, jadi riak, jadi takabur semua. Dan ke manakah Sakinah akan ditempatkan di akhirat kelak? Tentu di tempat yang tak baik. Itu sebab Allah tak bagi lagi. Allah dulu. Allah aku bagi. Tapi tunggu masa dan ketika yang sesuai. Waktu hati kita dah humble. Hati kita yang benar-benar dah merindui Allah. Hati kita benar-benar yang dah rasa rendah diri pada Allah SWT. Yang bila kita sampai, kita dah kata, bukan aku punya ni, Allah punya. Tapi bila kita dalam keadaan yang sombong tu, Allah jadi, lepas tu kita jadi macam mana? Ni kita punya. Ni sebab usaha kita lah. Kita dah meniaga berapa lama. Sebab usaha kita. Dah salah kita. Kita dah membelakangkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan hari ni Allah boleh beri je. Kadang-kadang manusia tu dia tak usaha banyak mana pun, tapi Allah boleh beri limpahan rahmat dia. Tapi sebab semua dia, apa pemberian yang kita dapat, yang kita miliki hari ni, kan, anak ke apa, suami ke isteri ke apa, semua hak Allah dan dia yang bagi. Kita ingat ni semua hak Allah dan Allah bagi, dan setiap perkara ni ada apa yang amanahnya. Jadi kita kena selalu tu kita banyak zikir. Bila kita banyak zikir, hati kita semakin hari Allah akan ajar kita merendahkan diri sebagai hamba dia. Merendahkan diri menghadap Allah SWT. Kita menghadap diri kita dengan Allah SWT, maksudnya kita tahu bahasa kita dengan Allah SWT. Dan jangan sekali-kali kita tak percaya pada Allah SWT. Kita rasa selalu Umi pun dengar, tapi kadang-kadang spontan, kadang-kadang tak boleh nak tegur, tapi hanya tegur dalam hati je, kan. Sebab memang kita dah doa dah, katanya dah doa. Macam rasa putus asa. Orang cakap macam tu, dia putus asa dengan rahmat Allah. Jangan sekali-kali kita putus asa dengan rahmat Allah. Rahmat Allah ini amat luas. Kadang-kadang Allah tu tak beri dalam bentuk apa yang kita minta, tapi Allah beri dalam benda apa yang kita perlukan. Allah tak beri apa yang kita mahukan, tapi Allah beri apa yang kita perlukan. Sangat baik sebab Allah sayang hamba dia. Bila kita bermohon doa ni pun Allah tulis sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, maha baiknya Allah. Kita berdoa saja pun Allah tulis pahala. Cuba bayangkan sahabat-sahabat semua. Betapalah kalau hari ni kata kita sebagai hamba, kita tak rasa kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Sangat kasih Allah kepada kita Allah sangat kasih kita sebagai hamba dia. Dia tolong kita. Kita doa pun Allah kira-kira pahala, kan. So kita kena perbanyakkan doa sebab Allah memang suka
Kalau manusia tak suka, kan kita minta-minta kan. Sekali minta okeylah. Lepas tu sekali dia kata, tu dah marah dah tu. Nak minta apa kat aku lagi tu. Manusia jangan. Tapi kalau Allah, Allah tunggu lagi. Doalah lagi, doalah lagi. Doalah lagi wahai hamba-Ku kan. Aku suka mendengar rintihanmu. Aku suka mendengar tangisanmu. Gitulah Allah akan kata. Sebab Allah memang maha baik, maha pengasih, amat penyayang. Kalau kita rasa kita kasih kepada anak kita, contoh kan, anak kita kan, siapa tak kasih anak kan, kita kasih anak. Allah lagi maha pengasih berpuluh ratus kali ganda daripada tu. Allah sayang kita sebagai hamba, sebab Allah nak bawa kita masuk syurga yang penuh nikmat, yang tak ada batasannya. Ini syurga yang apa orang kata selama-lamanya. InsyaAllah. Inna Syima. Okey. So kadang Umi punya line ni kadang tak nampak. Ya, betul Sakinah. Cik Mahaya, ya. InsyaAllah. So betul. Ya. Ya, okey. Dalam surah Mukmin tadi Umi baca tadi, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Bila Umi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua sebut apa? Sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi kata umatku yang paling kedekut ialah bila orang menyebut namaku tapi mereka diam saja. Bila Nabi kata, Umi kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semua sebut apa? Sallallahu alaihi wasallam. Supaya kita tak jadi umat yang kedekut, yang tak nak sebut, yang tak nak apa? Berselawat kepada Nabi. Nabi kata doa adalah ibadah. Tadi yang sebelum disebut ini riwayat Abu Daud. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda lagi, di riwayat Abu Daud lagi, sesiapa yang ingin dikabulkan doanya oleh Allah ketika dalam keadaan duka, maka perbanyakkan berdoa waktu dalam senang. Kan kita kan ada hari duka kita. Jadi kita jangan ingat kita ni senang selama-lamanya. Orang kata waktu senang selama-lamanya. Ada ketika Allah datangkan ujian kita dan waktu tu kita sangat berduka. Waktu itu kita sangat susah hati. Waktu itu kita sangat bersedih. Dan Nabi kata siapa yang ingin dikabulkan waktu kita berduka tu, perbanyakkanlah doa di waktu senang. Jadi gunakanlah waktu senang sebelum datangnya susah. Ini pesan apa? Iskandar Zulkarnain ada dalam ni, dia kata ingatlah waktu senang sebelum datang di waktu susah. Jadi dalam waktu senang ni kita banyakkan masa kita berzikir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berzikirlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya waktu susah nanti dia akan Allah akan cepat mengkabulkan permintaan kita. Hamba aku ni waktu dia senang pun dia ingat aku. Waktu susah ni aku akan tolong dia. Itulah ibaratnya Allah akan tolong kita, insya-Allah. Dan doa yang paling sering dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa tahu? Doa yang sering dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah doa yang kita baca selalu. InsyaAllah kita baca. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar ya Allah. Ya Allah, berikanlah kami kebaikan dunia dan kebaikan akhirat dan hindarlah kami daripada siksa api neraka. Doa ni selalu kita baca ya, Eda dan Noshima kita baca selalu dalam selepas solat, insya-Allah. Rabbana atina, jangan lupa, jangan tinggal doa ni, supaya doa-doa ni ialah doa ni kita memohon pada Allah supaya beri kita kebaikan dunia, bukan saja dunia, kita dapat kebaikan di akhirat dan hindarkan kita daripada siksa api neraka. Itulah kita minta. Ini hari ni riwayat Bukhari. Dan Ummu Mukminin Ummu Salamah radhiyallahu anha telah ditanya tentang doa yang sering dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat berada di sampingnya. Orang tanya Ummu Salamah, saat Rasulullah berada di samping kau tu, apa yang Nabi sering baca? Nabi baca doa ni. Nak tahu tak?
Ya muqallibal qulub. Semua tahu kan? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika. Ala di ala dinika. Ya Allah, zat yang membalik-balikkan hati, tetapkanlah hatiku untuk selalu mengikuti agama. Manusia ni kan hati dia berbalik-balik. Kita ni kan, bukan kata orang, diri kita kan. Kejap rasa macam ni, kejap rasa percaya, kejap rasa tak, kejap rasa yakin, kejap rasa tak. Betul tak? Hati kita ni sentiasa berbolak-balik. Turun naik, kejap tu kejap. Macam mana nak tetapkan hati? Doakan, ya Allah, tetapkan hati kita yang berbolak-balik. Baca doa tadi yang Nabi baca, yang Nabi selalu baca tu. Ya muqallibal qulub, bisawab, apa? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Kita doa, ya Allah, tetapkan hatiku yang berbolak-balik ni. Doa dalam bahasa Melayu pun boleh, insya-Allah. Tetapkan hatiku yang berbalik, tetapkan hati kita ni. Hati kita ni memang tak tetap, dan kita minta kita duduk di apa, selalu apa, berdapat petunjuk yang benar. Bila dapat petunjuk yang benar tu, kita tetap je hati. Maksudnya jangan berbolak-balik. Syaitan ni sentiasa nak kocak, dia kata bukan tu, kan kita dah takut kita tenggelam. Na'udzubillah. Tambah zaman sekarang ialah zaman yang penuh fitnah, yang penuh pembohongan, yang penuh macam-macam akan timbul untuk merosakkan amalan-amalan kita. Na'udzubillah. Dan akhirnya Umi nak baca tentang adab berdoa. Doa ni ada adab, kan? Kita ada adab doa ni. Pembukaan doa ni bacalah tahmid, puji-puji Allah ni. Baca puji-puji Allah ni. Kemudian bacalah selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Jangan sekali kita berdoa tanpa selawat kepada Nabi SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baca sekurang-kurang macam tu pun tak apa. Baca selawat kepada Nabi. Dan penutup doa berisi baca tahmid juga dan selawat juga. Kemudian diakhiri dengan membaca amin, insya-Allah. Dan bertawasul kepada Allah dengan membaca Asmaul Husna. Kita sebut, kita puji-puji Allah dulu, kan? Kita puji-puji nama Allah Subhanahu Taala. Macam mana? Kalau kita sebut, antara kita sebut ya Hayyu ya Qayyum birahmatika ya astaghis, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika ya astaghis. Kita sebut nama Allah, kita puji nama Allah, kita puji nama-nama Allah ni, bertawasul dengan Allah, sebab Allah suka orang puji dia, sebab itu Allah yang bersifat, maksudnya Allah suka kita puji nama-nama Allah ni. Dengan meminta didoakan oleh ahli ibadah dan ahli amal soleh. Dan juga memilih waktu, tempat, keadaan lagi baik. Misalnya Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar tu. Berlumba-lumba lah kita nak dapat malam Lailatul Qadar. Tak lama lagi kan kita nak puasa, insya-Allah. So sekarang ni kalau tak silap dah Jamadil Akhir. Seperti malam yang terakhir sudah sembahyang fardu ketika turunnya hujan, waktu perang fi sabilillah sedang bercampur akhir waktu pada hari Jumaat. Hari ni hari apa? Sahabat-sahabat, hari ni hari Jumaat kan? Selalu doa ingatkan hari ni adalah hari, kalau boleh, kalau di Mekah sana ada yang berpuasa. Berpuasa kalau boleh, kalau kita tak ada apa-apa, kita puasa hari ni. Sebab apa? Kita nak dapat doa yang mustajab. Orang yang puasa sampai dia sebelum dia sampai buka puasa tu, antara dia yang dapat Allah makbulkan permintaan dia, insya-Allah. Dia mintalah yang baik-baik, insya-Allah akan berkenankan, akan tiba-tiba waktunya. Jadi kita banyak berdoa waktu petang ni. Selepas asar kita jangan banyak-banyak pergi perkara-perkara yang yang tak bermanfaat. Kalau boleh duduklah seketika waktu selepas asar ni, bermunajatlah dengan Allah Subhanahu Taala. Mohonlah sampai menangis-nangis kita mohon kepada Allah Subhanahu Taala. Lepas asar ni bukan, kita tak boleh solat sunat dah. Lepas asar tak ada solat sunat dah, tapi kita duduk berzikir dengan Allah Subhanahu Taala, kita bernajat. Ini adalah waktu-waktu yang mustajab, antara waktu yang mustajab. Kalau orang lelaki dia pergi semayang hari ni, kalau semayang Jumaat, so antara doa, antara
khutbah satu, khutbah ni kan, antara khutbah tu. Itu antara doa yang mustajab juga. Bulan Ramadan, bulan Ramadan, antara Hajar Aswad, pintu Kaabah, Muazzam tu, kita teringat masa di Mekah. Di Mekah masa tu mimpi seorang dengan kawan je. Lepas tu masa tu keadaan yang sangat kata kita semua yang dah pergi kan mesti tengok keadaan yang sangat sibuk, sangat sesak kan. Sangat sesak bila jadi keadaan yang sangat sesak tu, bila sangat sesak tu, teringin nak pergi cium Kaabah. Kita nak cium Kaabah ni. Itu teringat tadi dia kata waktu yang depan Muazzam kan. Kita doa. Maksudnya doa, ya Allah, memang cepatnya doa Allah makbulkan. Bila Umi solat 2 rakaat, mohon pada Allah, ya Allah permudahkanlah aku. Mudahkan aku nak cium Kaabah tu. Ya Allah, mudahnya. Macam Umi rasa macam ditolak di bawah angin. Semua jalan terbuka, tak ada orang di tempat yang Umi lalu. Umi macam tak percaya. Macam tak percaya. Cepatnya ya Allah. Macam tu, ya Allah Tuhan. Ya Allah, kalau kita dapat lagi peluang ni pergi depan Kaabah, doa lagi, ya Allah. Sebab sangat mustajab doa, ya Allah. Allah boleh tunjuk kejap-kejap tu. Umi boleh pergi terus. Sampai dah pegang Kaabah. Masya Allah, sebelum ni Umi rasa, ya Allah tak dapat aku nak pegang Kaabah. Sebab bapa Arab, orang-orang yang tinggi-tinggi tu semua duduk dekat keliling tu kan. Dia orang yang monopoli kat tempat situ. Kita memang tak boleh nak celah-celah tu. Kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah, hebatnya Allah. Allah kasih sayang Allah. Bila kita minta kat dia, cepatnya dia makbulkan permintaan kita. Ya Allah, rasa sangat-sangat keajaiban dah. Dan berdoalah sambil menghadap ke arah kiblat, kedua tangan angkat dan mengulang bacaan doa sampai 3 kali. Berdoa dengan suara yang perlahan, memilih bacaan doa yang mudah diucapkan. Kalau kita doa tu, kita janganlah doa yang kuat-kuat. Sebab Allah tu, kalau Allah kata, aku dengar walaupun kau doa kuat ke, doa perlahan ke, aku mendengar. Jadi Allah, kita doalah dengan suara yang lemah lembut pada Allah Subhanahu Taala, mohon merayu kepada Allah Taala kan. Berdoa dengan penuh tumpuan, perasaan tunduk, khusyuk dan penuh harap, serta tidak menginginkan agar sesegerakan mungkin doanya termakbul. Dan terus menerus berdoa dan tidak mengenal jemu, optimis bahawa doanya termakbul. Bila kita berdoa, kita kena yakin pada Allah yang Allah nak makbul permintaan kita. Kita sendiri, kalau kita berdoa, kita sendiri tak yakin yang Allah nak makbulkan permintaan kita, jangan harap Allah nak makbulkan permintaan kita. Sebab Allah kata, engkau pun tak percaya ke aku, macam mana aku nak makbulkan permintaan engkau. Biar ibarat itulah. Sebab Allah kata, dia adalah pada prasangka hamba. Jadi bila kita doa ni, kita dengan penuh harapan. Aku percaya ya Allah, aku yakin ya Allah, maha baik engkau ya Allah. Engkau, walaupun aku ni banyak dosa, walaupun aku ni banyak salah ya Allah, engkau akan makbulkan permintaanku pada waktu ketika yang sesuai ya Allah. Kan? Kita doa macam tu. Sebab kita yakin bahawa memang Allah memang akan makbulkan permintaan kita dan pada waktu yang sesuai insya-Allah. Jadi kita kena yakin tu ya. Secara bersungguh-sungguh berusaha agar makanan yang kita makan benar-benar halal. Tolonglah hari ni, wahai sahabat-sahabat, kita jaga makanan. Jangan makan sembarangan. Sebab memang dekat luar memang banyak makanan. Kadang-kadang kita tak tahu halal ke, tak halal ke. Kadang-kadang kan, dah bercampur dah makanan kita. Allahu Akbar. Banyaklah masak sendirilah. Kalau boleh ambillah makanan-makanan yang kita sah halal dia. Supaya masuk dalam perut kita ni senang. Supaya kita senang makbul doa, Allah senang makbulkan permintaan kita. Hari ni kalau kita berdoa, Allah tak makbul lagi lah. Dah lama dah Allah tak makbulkan permintaan kita. Kita cek balik, ada kat makan kita ambil makanan-makanan yang subhah, makanan-makanan yang meragu-ragukan. Kan? Kita cuba jangan jaga makanan kita. Pada anak-anak yang nak baca Al-Quran apa semua, nak hafal, jaga makanan. Dilarang mendoakan keburukan pada diri sendiri.
Tak, jangan doa yang tak baik-baik. Ya Allah, matikanlah aku, ya Allah, apa benda yang buruk-buruk kita jangan doakan, ya. Dilarang doa tu. Jadi kita doa yang dimintakan Allah, mintakan doa kita doa yang baik-baik. Janganlah kamu berdoa keburukan untuk dirimu sendiri pada anak-anakmu. Jadi marah ke anak, doa yang bukan-bukan. Matilah kau. Apa sangat, na'udzubillah. Umi percaya sahabat-sahabat bukan macam ni, ada orang yang macam tu, ikut hati dan perasaan doa sampai sebab doa ni, tambah doa seorang ibu kena jaga sangat-sangat, sebab doa yang antara doa yang mustajab. Mustajab. Orang yang diterima doanya adalah orang yang berada dalam orang yang sedang berada dalam bahaya. Sebab apa? Bila dalam bahaya ni kita betul-betul khusyuk. Orang yang sedang dilazalimi dan meskipun dia kafir, ibu bapa mendoakan anaknya, anak-anak mendoakan ibu bapanya, anak yang berbakti, anak-anak yang soleh tu, antara doa yang diterimanya insya-Allah, bila anak-anak tu berbakti kepada ibu bapanya, buat baik kepada bapanya, insya-Allah makbul, cepat doa dia makbul insya-Allah. Seorang muslim yang mendoakan saudaranya yang tidak ada di sampingnya. Selalulah kita berdoa bila kita dengar suara saudara-saudara kita dalam kesusahan ke apa, kita selalu doakan. Doa yang dari jauh tu doa yang mustajab, doa yang dia sendiri tak tahu apa yang kita dah berdoa untuk dia, kan. Orang yang berpuasa sampai dia berbuka. Untung kan kalau kita dapat berpuasa tu Allah akan cepat makbulkan doa dia. Musafir bila sampai ke rumah. Jadi dalam perjalanan kita pergi nak balik kampung ke, perjalanan kita nak menziarah saudara kita ke apa-apa. So bila kita bermusafir, banyakkan doa, sebab orang yang musafir ni bila dia berdoa, doa dia tidak ditolak insya-Allah. Doa yang tidak diterima dan diterima oleh Allah dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari riwayat Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut perihal seorang lelaki yang di dalam pengembaraannya yang berdebu badannya, kusut rambutnya, berdoa menadah kedua tangannya di langit dan memohon kepada Allah. Padahal makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, dikenyangkan dengan bahan-bahan yang haram, maka bagaimana Allah akan menerima doanya? Mafhumnya dari mantuk hadis tersebut, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menerima doa mereka yang makanannya haram, minumannya haram, memakai pakaian yang haram, bahan-bahan haram, zatnya dan mendapatkan dengan cara yang haram, misalnya didapi dengan cara tipu daya, rasuah, riba, judi sebagainya. Ini bermakna makanan yang haram itu, minuman yang haram dan pakaian yang haram, tempat kediaman yang haram, perhiasan yang haram yang menghalang doa mereka itu untuk diterima oleh Allah, kerana Allah tidak akan menerima satu perkara itu kecuali perkara-perkara baik yang telah ditegaskan oleh Nabi SAW dalam hadisnya diriwayatkan oleh Imam Muslim dari riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inna Allah Ta'ala taibun la yaqbalu illa taiba. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu adalah baik. Ia tidak menerima sesuatu perkara kecuali perkara-perkara yang baik juga. Jadi kita elakkan daripada perkara-perkara yang haram. Antara perkara-perkara haram ni kita pakai yang haram, makan makanan yang haram tak halal tu antara perkara yang menghalang daripada doa. Jadi nampak dah panjang Umi Fu hari ni. So mudah-mudahan sedikit apa yang Umi Fu sampaikan ni insya-Allah sama-sama manfaatkan untuk diri Fu sendiri dan untuk sahabat-sahabat. Mudah-mudahan kita sama-sama beramal. Ingat doa tadi, apa yang doa yang Nabi Yunus yang senang kita sebut, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Selalulah sebut doa ni. Kita susah walaupun senang ketika susah, semua tanda kita hambakan diri kita pada Allah Subhanahu Taala. Semoga dalam kesusahan Allah akan tolong kita. Sekian, wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.